isteri Perdana Menteri Singapura Ho Ching hari ini dibawa melawat ke Kompleks Kraft Jalan Conle. Beliau yang diiringi isteri Perdana Menteri Datin Seri Rosmah Mansor telah meluangkan masa selama satu jam di kompleks tersebut dan turut berpeluang menyaksikan demonstrasi sulaman pada pakaian tradisional kebaya Nyonya. Ho Ching telah membeli beberapa helai kain batik untuk dibawa pulang selain turut memilih dan membeli pakaian untuk suaminya, Lee Hsien Loong. Semalam, Perdana Menteri Singapura dan isteri tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur bagi menghadiri mesyuarat pemukiman tahunan pemimpin yang turut disertai Datuk Seri Najib Tun Razak.